Intan. Hai. Di rumah Intan ke? Yep. Okey, kalau kita nak buat house tour boleh tak? Ah, house tour sekarang? Ha, ya. Yeah. Boleh ke? So, jemput masuk semua. So, ini living room lah. Tempat saya lepak-lepak, tengok movie. Ini dining area lah. Nak makan dengan family. Okay, so nak tanya, tempat favourite Intan kat mana dalam rumah ni? Tempat favourite saya, okay, dekat atas, jom. 1, 2, 3! Okay, bilik ni sebenarnya bukan bilik tidur saya tau. Ini saya asingkan untuk bilik saya bersiap. Saya nak buat skincare ke, self-care ke kan. Semua dekat dalam tu. Itu je untuk hari ni. Sebab you pun datang mengejut, so saya tak boleh tunjuk lebih-lebih. Thank you. Thank you so much for today.